Kerajaan melaksanakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di bangunan Selangor Mansion dan Selangor Malaysian Mansion di Jalan Masjid India bermula 7 April. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata kerajaan atas nasihat Menteri Kesihatan melaksanakan PKPD di bangunan itu berikutan 15 kes positif jangkitan COVID-19 membabitkan 365 unit kediaman dan premis perniagaan. Kata beliau, saringan kesihatan wajib ke atas setiap penghuni yang menetap di lokasi berkenaan dan mereka mesti berada di dalam unit rumah masing-masing sepanjang tempoh itu.